Satu sindiket perjudian haram di Petaling Jaya, Selangor yang mensasarkan anak golongan VIP sebagai pelanggan ditumpaskan polis Sabtu lalu. Bagi mengelak dikesan, sindiket bertindak licik dengan menjadikan kondo mewah yang mempunyai kawalan keselamatan ketat sebagai markas perjudian. Sindiket dipatahkan skuad taktikal khas anti maksiat, judi dan kongsi gelap STAGG. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Saleh, dua lelaki berusia 21 dan 24 tahun dipercayai pengelola perjudian dicekup. Turut ditahan 16 pelanggan berusia antara 18 hingga sekitar 30-an yang majoritinya anak golongan berada. Berdasarkan modus operandi dikesan, polis mengesyaki sindiket menggunakan taktik terbaru bagi mengelak kegiatan terbongkar. Kadang-kadang dia mempelajari daripada taktik bagaimana apa ni pengedar dadah menjalankan tempat pemerosesan dadah. Ya. Mereka memilih kondo-kondo yang mewah untuk apa ni mengelakkan diri daripada mudah dikesan oleh pihak berkuat kuasa. Pelbagai peralatan judi termasuk cip pertaruhan, meja kasino dan wang tunai lebih RM10,000 dirampas. Siasatan mengesyaki premis telah beroperasi sejak 6 bulan lalu. Semua yang ditahan direman 4 hari dan disiasat mengikut Akta Rumah Judi Terbuka 1953.